Assalamualaikum korang. Mesti korang dah tahu kan, kali ni saya nak buat review ataupun ulasan mengenai set bahur. Apa benda bahur ni? Tonton video ni sampai habis. So, inilah benda yang ada dalam package. Siap bagi penyepit lagi, bukan buat masak tau. Yang segitiga macam piramid Firaun ni namanya Mabkhara. Harap betul lah apa yang saya sebut ni, tempat bakar bahur. Korang buka dalam ni ada satu plate, iaitu tempat letak bahur, diperbuat daripada tembaga ataupun alloy. So benda ni tak akan berkarat punya lah. Yang macam biskut Oreo ni pula, korang jangan makan pula benda ni ya. Ini adalah arang untuk kita bakar bahur tu nanti. Korang letakkan arang ni ke dalam plate Mabkhara ni. Jangan takut, Mabkhara ni insyaAllah tak akan terbakar, sebab saiz arang ni memang dah cun-cun punya. Dan lagi satu, plate ni diperbuat daripada alloy, tak akan nak terbakar kan. Yang orang sebut bahur-bahur, sebenarnya benda ni lah yang dalam kotak eksklusif ni. Dari luar ni pun boleh bau kewangiannya. Yang saya pilih ni namanya Oud Mood. Bagi yang first time nak cuba, bolehlah blind buy dengan Oud Mood ni. Bau dia memang menyenangkan dan menenangkan. Bahur ni diperbuat daripada kayu gaharu, sejenis kayuan yang wangi dan selalu digunakan untuk membuat minyak wangi. So kalau korang bakar benda ni memang wangi lah kan. Biasanya Pak Arab memang suka lah bauan macam ni. Tapi yang ni korang jangan risau, bauan dia taklah bau macam Pak Arab sangat. Bau yang terkini lah orang kata, dan bau-bauan yang manis, aromatik dan moden gitu. Macam ni lah rupa bahur tu, macam coklat je, gigit sikit. Jangan buat hal benda ni orang bakar, jangan dimakan pula. Dalam set ni seller memang dah bagi siap-siap lighter untuk korang bakar. Ingat, bakar arang bukan bakar bahur. Bakar arang lebih kurang seminit sehingga arang tu ada tumpuk putih sikit. Bakar kat tengah-tengah ni. Korang ambil lah bahur ni, patahkan sedikit atau ambil satu partition je. Satu bahagian ni boleh bertahan sehingga 1 jam. Kemudian barulah kita letakkan bahur di atas arang yang telah dibakar tadi. Gunakan penyepit yang dorang bagi ni. Arang tu panas ya, hati-hati. Nanti korang tengoklah bahur ni berasap-asap. Barulah wangian bahur ni merebak ke seluruh kawasan kediaman. Tutup Mabkhara ni dan biar asap tu keluar pada lubang-lubang kecil ni. Apa yang bestnya bahur ni? Selain wangi, bahur ni juga sebenarnya sunnah Rasulullah SAW. Yang bestnya bila bau wangi tu melekat di langsir, sofa dan bahan fabrik yang lain, wanginya agak lama. Kalau korang minatlah nak dapatkan bahur ni, korang bolehlah cek di sini atau klik di link pembelian di description dan ruangan komen. So tu je lah untuk kali ni. Jangan lupa untuk share, like dan subscribe. Sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye bye.